sepandai-pandai tupai melompat. Lompat tu sepandai-pandai. Sepandai-pandai. Se-clever-clever. Oh, se-clever-clever pun boleh. You will be coming to Singapore. Yes, I will be coming to Singapore. Sajak akan datang pada bulan 2 rasanya kot. Sajak dapat daripada invitation daripada Vibes. Vibes Media. Dia dah invite Sajak untuk shooting dan juga interview kat sana. Vibes kan, kat Lola. Vibes kan, Singapore Vibe kan? Vibes. V-I-C-E, Vibes. Ya takutlah cerita Nono. Aku kena Sajak. Aku ni, Sajak dia baik tau, love Sajak. Terima kasih Kak Yan. Ada virus, jangan dulu. Virus tu memanglah ada. Tapi kita ni langkah-langkah kan. Tak tahulah perancangan IT, IT diorang beritahu. Tapi tak tahulah sekarang kalau perancangan tu akan ditukar. Macam saya cakap lah, kan macam saya kan dapat invitation daripada apa tu, dia bagi Ellen Show kan. So sekarang ni, contoh dia tiba-tiba dia kata, okay sekarang kes corona yang terbaru tu kan dah memuncak-muncak kat New York. Mungkin penerbangan I akan di-cancel kan. Sekarang ni, semua ni dirancang. Macam I kan. You all rancang nak intediasikan I balik Malaysia tapi tak dapat. Ha, hujung-hujung I dah sampai dekat Australia. You all rancang tapi tak dapat. Tak dapat dilaksanakan. Lepas tu rakyat Malaysia marah. Ah, sudahlah polis cakap je nak intimidasi. Tapi ha, dia mana Sajak? Kita nak Sajak. Kita nak Sajak. Kita nak Sajak. Hujung-hujung Sajak Cina. Tambah miss. Welcome to Australia. I believe that. If you do something good to you with the world, I believe universe will return back. Gitu. kan. We want Sajak. Sampai polis macam kata. Sepandai-pandai tupai melompat. Air jatuh ke tanah juga. Tukar saja cakap. I believe that. No. Mak. Kalau tupai panggil apa mak? Mak Saleh? In English? Kalola. Tupai panggil apa dalam English? Squirrel. Huh? Squirrel. Huh? Squirrel. I believe that squirrel. Sepandai-pandai. Si clever. Squirrel. Sepandai-pandai tupai melompat. Lompat tu. Sepandai-pandai. Sepandai-pandai. Si clever. Oh, si clever pun boleh. Si clever. A jump, a squirrel. Squirrel? Huh? Squirrel? Squirrel. Sebab-sebab tu pun melompat, akhirnya. End of the day, tupai. Squirrel. Jatuh tu, falling down. Ke tanah air, apa? Ke tanah juga. Tanah apa? Earth kan? Ha? Tanah earth lah kan? Ma? Ha? Tanah apa tanah? Tanah ground. Ground? Ground floor? Ground. Sepanjang mana sampai tupai melompat? Macam mana dah bahasa English? Itulah kau. Duduk sini lama pun tak tahulah macam mana. Ya, yeah, si clever school. Ayah.